kelestarian sekolah, satu proses berterusan ke arah meningkatkan lagi penggunaan ICT dalam pendidikan dengan berfokuskan peningkatan kualiti pengajaran dan pembelajaran, keberkesanan pengurusan dan pentadbiran sekolah, dan kompetensi guru. Komponen utama pembelajaran sekolah adalah berfokuskan kepada pengajaran dan pembelajaran serta pengurusan sekolah berbantukan ICT. Proses pembelajaran sekolah akan dapat melatih guru dan murid berkemahiran dalam bidang ICT. Justru, kemahiran yang diperolehi akan dapat melahirkan murid yang boleh mengamalkan pembelajaran akses kendiri, terarah kendiri, dan kadar kendiri. Pelaksanaan pembelajaran ini memanfaatkan semua inisiatif ICT yang sedia ada di sekolah, merangkumi tiga elemen utama, iaitu infrastruktur ICT dan aplikasi pengurusan, pengisian pengajaran dan pembelajaran, dan pembangunan sumber manusia. Fokus pembelajaran sekolah ialah untuk memastikan semua sekolah mempunyai kecapaian ICT yang sama dengan menyediakan kemudahan infrastruktur dan perkakasan yang mencukupi, menyediakan perisian dan bahan-bahan digital yang lengkap, dan memberi latihan yang secukupnya kepada semua guru, pentadbir dan staf sokongan. Dasar pembelajaran semua sekolah merangkumi dasar ICT, iaitu ICT untuk semua pelajar, ICT sebagai alat pengajaran dan pembelajaran, mata pelajaran dan komponen mata pelajaran. ICT digunakan untuk meningkatkan kecakapan dan keberkesanan sistem pendidikan. Matlamat pembelajaran sekolah ialah untuk mengoptimumkan potensi murid di semua sekolah Malaysia dengan menggunakan ICT sebagai pengupaya kepada pengajaran dan pembelajaran. Pembelajaran pendidikan dilaksanakan berlandaskan tiga komponen utama, iaitu hardware, software dan wetware. Pelaksanaan hardware termasuklah menyediakan hardware yang lengkap dengan mengambil kira inisiatif sedia ada seperti Sekolah Bistari, Makmal Komputer, Kunet, PPSMI dan TV Pendidikan. Strategi berlandaskan software pula mensasarkan kelengkapan perisian dan bahan-bahan digital seperti perisian sistem dan aplikasi, perisian khusus Sekolah Bistari, perisian khusus PPSMI dan program TV Pendidikan. Wetware pula disandarkan untuk memberi bimbingan dan latihan tentang asas penggunaan komputer, penggunaan komputer untuk pengajaran dan pembelajaran, penggunaan perisian khusus dan penggunaan TV Pendidikan dalam pengajaran dan pembelajaran. Saya suka menggunakan komputer. Dengan menggunakan internet, saya dapat banyak maklumat. Di rumah saya tiada komputer. Di sekolah saya ada kemudahan komputer. Pada masa kini, penggunaan ICT dalam pengurusan sekolah diguna luas seperti dalam data guru iaitu MIS, data murid SMM dan dalam juga sistem pentadbiran dan lain-lain. Pembelajaran sekolah secara ringkasnya adalah suatu sistem pendidikan yang mana proses pengajaran dan pembelajarannya lebih berpusat kepada pelajar dengan menggunakan pendekatan yang lebih kritis dan kreatif berbantukan teknologi sebagai pengupaya. Penggunaan ICT sebagai bahan bantu dalam proses pengajaran dan pembelajaran merupakan jantung sekolah Bistari. Pendekatan ini tidak hanya terhad dalam bidang kurikulum, pedagogi, pentafsiran, pengajaran dan pembelajaran, malah di bidang pengurusan sekolah. Pengurusan dan pentadbiran sekolah dibistarikan, guru dan murid dibistarikan sejajar dengan cogan kata teknologi, trust, pendidikan Bistari.